Warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, welcome back to Boboiboy 2. Okay, pada hari ini saya mau spin, iaitu apa namanya, saya mau spin dua ni, namanya adalah Evil Danger Bundle. Tak kita akan tengok dengan musim-musim ibarat seperti Boboiboy Elemental Taufan lah. Dan di sini ada juga bandar di sini. Bandar dia kemas juga macam kain-kain gitu, topeng. Ini tapi soalan buah dia baju dengan baju topeng dia Kuasa. Kita mulakan spray ada guys, sebenarnya kedua okey. Try ni, saya tahu dah benda ni tak dapat. Okey, bator. Ni masih tak dapat tu. Masih tak pernah ke bandar. Kalau saya rakat dah, ini kat mesin terakhir. Okey, langsung kita mendapatkan emot-emot ya Taufan ni, namanya Tornado. Okey, sekarang kan ni dekat tengok mana. Okey, nak ini baru kering kali. Okay, kita try masuk global ya, macam mana durasinya. Aduh, aku try nak masuk global tu, jangan lagi, tak sombong aku. Widih, aduh, kering kali. Okay, ada sisa 270 diamond. Saya nak try juga spin ya dia dalam konten hari ini. Jangan lupa like and subscribe, dan terima kasih sudah support aku. Next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys.